tahu ialah satu baby yang baru lahir dia ada tali pusat. So apa yang kita perlu buat ialah kita kena cuci tali pusat dia. Dan cara cuci tu biasanya kalau kebiasaan hospital akan bagi alat untuk mencuci dan kita kena cuci sebab antara sebab-sebabnya ialah sebab tali pusat tu boleh jadi sumber jangkitan kepada bayi. Dan kalau bayi kena jangkitan dengan usia yang semuda 2-3 hari, dia boleh jadi kuning, dia boleh jadi demam, sakit apa semua. So tali pusat, penjagaan tali pusat adalah sangat sangat penting juga lah untuk bayi. Lepas tu yang kedua, ibu bapa perlu, sebenarnya saya tak sure orang ada praktis ke tak, ibu bapa sebenarnya perlu basuh tangan setiap kali tukar pampers. Atas sebab dia punya sebabnya ialah setiap kali kita tukar pampers, kita akan, ibu bapa akan bersentuhan dengan najis bayi. Dan kalau kita tak basuh, dan benda tu akan jadi sumber jangkitan juga. Dan sumber jangkitan macam inilah yang boleh mendedahkan bayi kepada infection. Next is kena ask apa, kalau orang datang rumah kan, biasa kalau lepas lahir tu orang datang nak tengok, nak visit baby kan. So maksudnya kalau boleh jangan expose baby lah dekat orang luar, macam orang nak pegang ke, nak peluk ke, nak cium ke kan. Sebab kita tak tahu orang tu sakit apa. Kadang-kadang sekarang yang baru ni pneumococcal kan. Pneumococcal maksudnya dia boleh transfer pneumococcal virus tu kepada baby. Sebab baby ni dia tak ada apa, immune system yang kuat. So bila dia kena, kadang-kadang boleh menyebabkan masalah pernafasan yang serius lah. Sampai ada yang kena pakai mesin alat bantu pernafasan lah, sebab dia dapat apa, pneumococcal daripada orang luar lah. Dan akhirnya memang sampai baby tu meninggal, kemudian itulah, lagi-lagi kita kena aware lah hari ketujuh, biasa mak-mak nak buat akikah ke apa ke. Memang boleh buat akikah, tapi maksudnya jangan exposekan. Maksudnya biar je mak je yang pegang, orang lain tengok, tengok je lah dari jauh, jangan pegang, jangan cium lah, macam tu. Ataupun kalau orang nak juga, memang kena basuh tangan, pakai mask semua kan. Sebab kita tak nak baby tu expose dengan dia. Sebab penyakit ni, sebab kita orang dewasa, kita dah biasa kena dan kita dah ada antibody. So compare dengan bayi, bayi ni dia baru je nak start hidup dia. Dan kalau macam contohnya kita bawa pergi expo ataupun kita bawa keluar, dia akan terdedah dengan semua penyakit yang ada. So apa yang kita selalu buat ialah sebagai parent, kita kena practice macam hand hygiene. Maksudnya kita basuh tangan, macam persekitaran pun kena bersih. Sebab bayi memang sangat-sangat sensitif. Dan kalau macam contoh ada majlis keramaian ke, akikah ke, kita tak galakkan lah untuk orang ramai pergi ke baby tu, ataupun orang ramai bersentuhan dengan baby tu. Boleh tu boleh, tapi dengan macam hati-hati. Maksudnya janganlah sampai orang tu sesama nak bagi cium tu, memang namanya mengundang masalah lah tu. Secara pengalamannya lah, saya sendiri bekerja di hospital, di mana hospital sebenarnya lah macam tempat sumber penyakit. Dan masa tu saya ada bayi, dan apa yang saya buat ialah bila balik tu kena mandi dulu, bersihkan diri dulu, make sure kita betul-betul bersih sebelum kita nak macam bersentuhan ataupun direct contact dengan bayi tu. Benda ni sama juga boleh apply dalam contoh perokok, sebab perokok dia merokok dan dia tak dapat masalah tu. Tapi masalahnya kita tak tahu bayi tu sensitif ke apa ke. Maksudnya merokok biasanya asap tu mendatangkan masalah kepada orang lain. Kalau dia terlekat kat baju ke apa ke, dinasihatkan untuk macam balik tu buat benda yang sama, tukar baju dulu, bersihkan dulu, hilangkan dulu bau. Sebab ada juga kanak-kanak yang macam dia jadi alergi kepada bau rokok, dan benda tu memang pernah jadi masalah besar lah, dan dimasukkan ke dalam hospital. So itulah kita sebagai ibu bapa kena, kalau boleh jangan merokok terus lah. Sebab merokok ni sebenarnya dekat apa, primary smoker. Maksudnya yang si perokok ni efek dia nanti, maksudnya cancer tu nanti, tapi yang immediate effect kepada passive smoker, secondary smoker, kepada isteri, kepada anak-anak kan. Memanglah orang kata merokok, saya merokok lah dekat luar, tak merokok kat dalam rumah. Tapi masalahnya asap, habuk-habuk yang dekat baju tu, tu semua memang
Lepas tu kita pun dukung anak. So anak pun hidu semua apa nikotin apa semua tar semua yang dekat baju-baju tu. So anak pun senang nak dapat penyakit seperti asma, pneumonia apa semua tu lah. So memang kalau boleh, kalau dah ada anak, isteri dah pregnant, terus praktis berhenti merokok.